Dune Part 2 ni teramatlah cantik, tapi at the same time dia amatlah cetek. 5 sebab mengapa aku rasa Dune Part 2 is overhyped. Untuk mereka yang tidak arif, novel Dune dah diterbitkan sejak tahun 1965 lagi. Ia merupakan karya sci-fi agung yang terulung next to Isaac Asimov. Kalau macam J.R.R. Tolkien ialah bapa kepada fantasy, maka Frank Herbert adalah bapa kepada genre sci-fi as a whole. Aku adalah fan sejak aku baca buku ni, I think 20 tahun lepas, back in tahun 2001. And bila aku dengar yang Denis Villeneuve bakal mengadaptasikan karya agung sci-fi ni menjadi satu filem, aku tak sabar. I gotta say, aku agak underwhelmed dengan filem Dune yang keluar right after pandemic. Pada aku bagi chance lagi pasal dia setengah jalan, dia separuh jalan, dia baru bagi tahu like this much of the book. You know, maybe they save the best for last. Unfortunately, selepas menonton Dune Part 2, aku agak disappointed because filem Dune Part 2 ni teramatlah cantik, tapi at the same time dia amatlah cetek. As a book fan, aku rasa filem ni terlalu overhyped, and Denis Villeneuve as a fan tak dapat fulfill a lot of things yang ada dalam buku ni yang sepatutnya diadaptasikan di dalam filem Dune Part 2. Sebelum kita bincangkan 5 benda yang aku disappointed tentang Dune Part 2, aku bakal ceritakan satu benda yang aku paling suka dalam filem ni. I think across filem Dune dan juga Dune Part 2, benda yang paling best selain daripada arahan oleh director Denis Villeneuve ni adalah sinematografi oleh Greg Fraser. I think Mamat ni has grown from strength to strength. Dia mula mendapat nama di Hollywood dengan filem Rogue One, A Star Wars Story, and dia followed that up with I think The Batman dengan Matt Reeves, and then baru-baru ni tahun lepas dia buat The Creator. That was beautiful, man. So kita nampak yang evolusi Greg Fraser sebagai seorang cinematographer ni has gotten better with each genre project that he gets, and he's working with some of the best directors in the world, daripada Rogue One, A Star Wars Story bersama pengarah Gareth Edwards. Kemudian dia level up bila dia bekerjasama dengan Matt Reeves untuk filem The Batman, and then dia kerjasama dengan Denis Villeneuve untuk Dune Part 1. And last year we had The Creator bersama again Gareth Edwards, and now Dune Part 2 bersama Denis Villeneuve. So I think Greg Fraser is one of the most interesting cinematographers working in Hollywood right now. Dia boleh ubah Abu Dhabi, which is just deserts actually, just miles and miles of desert, menjadi planet Arrakis tu. Every shot dia ada a sense of scale and grandeur, and kau nampak macam betapa kerdilnya Fremen ni yang cuba to take on the Harkonnens and their spicing rigs and their spicing machines. It's cantik lah. Greg Fraser adalah resepi kejayaan pengarah Denis Villeneuve untuk adaptasi Dune dan juga Dune Part 2, personally pada aku. Without him, this movie wouldn't have been as awesome ataupun as breathtaking as korang nampak di Pawagam. Dengan itu, kita bakal membincangkan 5 sebab mengapa aku rasa Dune Part 2 is overhyped. Pada aku, adaptasi Dune Part 2 ni oleh pengarah Denis Villeneuve bekerjasama dengan penulis John Spates agak rush. John Spates ni basically dia punya CV tak best sangat lah. Kalau kau check dekat IMDb pun kau tengok sebelum ni dia tulis The Mummy bersama Tom Cruise tu yang hancur. Kemudian dia buat Passengers, satu sci-fi yang on paper sounds good tapi agak creepy kerana Chris Pratt effectively is raping Jennifer Lawrence. Kemudian dia buat Prometheus yang juga ke laut. Dan bila kau bekerjasama dengan pengarah Denis Villeneuve yang benci dialog, so that's what you get lah dalam filem Dune dan juga Dune Part 2 ni, di mana motivasi kurang daripada dua leads kita, iaitu Paul Atreides ataupun Paul Muad'Dib dan juga ibunya Jessica. I feel the story arc daripada buku ni, kita nampak Paul Atreides dia macam struggle antara dia nak fulfill the destiny untuk menjadi Paul Muad'Dib, iaitu satu mitologi yang telah dijual oleh Bene Gesserit kepada the Fremen. Basically, it's a white savior trope lah. So, dia tak nak fulfill the white savior trope because dia tahu it's tipu. Itu satu penipuan yang telah dijual oleh Bene Gesserit.
for generations kepada Freeman. But at the same time, mak dia, Jessica, macam senang je nak fulfill. Oh, aku akan rela jadi Reverend Mother. Lepas tu kita kena complot, kita kena take care of orang-orang yang lemah ni. Dan kita kena make diorang percaya bahawa Paul adalah muadib dan dia adalah the white savior trope. So, I feel it was handled way better in this book. And the version yang kita dapat in the film terlalu rush. Antagonis bagi filem Dune Part 2 ni pun is a caricature of what they were from the first film. Kita dipaksa percaya diorang ni ganas just because diorang ni buat ganas. Pada aku, watak bis Raban yang dilakonkan oleh Dave Bautista lebih imposing dalam filem Dune Part 1 daripada Dune Part 2. Dalam Dune Part 2 ni, dia nampak macam caricature bangang-bangang asyik kena kalah kepada Paul Muad'Dib. Lepas tu sikit-sikit bunuh dia punya penolong, sikit-sikit bunuh penolong. Aku rasa kerja paling teruk in the whole galaxy dalam dunia Dune ni adalah sebagai balaci Harkonnen. Pasal on a daily basis, kau mungkin mati dibunuh oleh bis Raban. Bila dia tak puas hati je, ada je penolong atau balaci yang kena bunuh. Ada je yang kena tetak, ada je yang kena kerak patah tengkuk. So it's kind of sad to see that lakonan Dave Bautista di dalam the second film ni menjadi caricature, menjadi lawak pula. Macam kalah je bunuh pembantu, kalah je bunuh pembantu. And kita patut percaya bahawa pengganti dia dalam filem ni iaitu Fat Rauta, lakonan Austin Butler, is supposed to be even more ruthless kerana dia berjaya membunuh 5 orang tawanan Atreides dalam arena tu. Sedangkan dia pakai shield kot, mamat tu semua tak boleh cucuk dia, and dia orang semua kena drug kot. So dia bukanlah ganas sangat. So we are supposed to believe that the Harkonnens are strong and evil, but diorang nampak just like a caricature of what evil is supposed to be. Tak imposing langsung. Like kalau aku tengok Star Wars, aku lagi percaya bahawa the Sith and Darth Vader are evil and the Emperor is evil compared to this adaptation of Dune yang pales in comparison. So sebab ketiga yang aku rasa filem Dune Part 2 ni adalah overhyped is the fact bahawa House Corino ataupun the Padishah Emperor Shaddam IV dan juga anak perempuannya Princess Irulan barely gets any screen time di dalam adaptasi ni. In the books, they form a very important faction dan diorang payoff dia ultimately is in the third act. Tetapi dalam filem Dune Part 2 ni, kau hanya dapat 3 babak antara basically Florence Pugh, Christopher Walken dan juga Bene Gesserit. Satu babak in the first act, satu babak in the second act, and then the ultimate final battle in the third act. So untuk penonton marhain, most of them tak tahu pun siapa pakcik tua ni. Apa sahaja dia penting sangat. Rupa-rupanya dia ni lebih hangat daripada Baron Harkonnen ke? It's sad to see that integral plot line tidak even ada chance to develop. You know, like Christopher Walken wasn't even in the first film. So kita tak tahu yang itu adalah percaturan yang dilakukan oleh dia. Menghantar House Atreides daripada Kaladan kepada Arrakis semata-mata untuk disembelih oleh Harkonnen. The fact that this is a game yang telah dimainkan oleh House Corino selama dah 88 Emperors. So none of that diberitahu in any exposition scene in this film. So kita tak tahu berapa pentingnya pakcik ni dan berapa pentingnya princess ni dan kenapa princess ni menjadi catur juga supaya Paul Atreides boleh mengawal the whole galaxy. It's just super rush. John Spates, kau punya skrip agak sampah. Kau buat House Corino ni macam tak ada mana langsung. So as a book reader, aku super disappointed by how rush the script is. Sebab overhype keempat adalah cara pengarah Denis Villeneuve dan penulis John Spates memilih untuk mengadaptasikan watak Alia Atreides. So kalau korang tengok the original film Dune from the 70s ataupun the mini series on Sci-Fi Channel from tahun 2000, Alia Atreides memainkan peranan penting because dia adalah seorang budak yang terpaksa dewasa terlalu awal apabila dia dalam versi janin di dalam perut ibunya Jessica telah terkena dengan Water of Life ataupun air kencing sandworm tu juga. So dia dapat akses
kepada generations of Fremen punya Reverend Mothers. So she becomes like a creepy little child. Like even in this book, she is a creepy little child yang berfikiran seperti dewasa, and they have multiple psychic powers just macam mak dia Jessica. So it's quite disappointing untuk tengok dalam adaptasi ni bahawa John Spates dan juga Denis Villeneuve decided to go with a janin, a baby. A baby is talking to her mom. So nampak macam Rebecca Ferguson sebagai Jessica, Reverend Mother of the Fremen sekarang, dia macam meracau. Dia macam berjalan-jalan dalam siege tabar tu, berkata-kata dengan perut dia seorang-seorang. Lepas tu orang lain macam, makcik ni apa hal? So it's quite sad that we didn't get to see a creepy 9-year-old ataupun 12-year-old actress melakonkan watak Alia Atreides. And even the point yang last minute tiba-tiba kau tunjuk Anya Taylor-Joy sebagai Alia Atreides in the future, lepas tu cakap dengan abang dia like, I love you Paul, I want you to win the war. Aku macam, kalau aku penonton biasa, aku macam, siapa pekimak ni? Kenapa tiba-tiba ada Anya Taylor-Joy dalam filem ni? There is no connection between the janin that was talking to Jessica with tiba-tiba Anya Taylor-Joy is talking to Jessica ataupun talking to Paul in a vision. So it's very rush dan dia memang execution yang salah lah pada aku. Because I feel like the books did it better. I feel like the 2000 sci-fi miniseries did it better. So kalau ni kali pertama korang expose kepada Dune, korang akan cakap, oh my god, this is best, this is cantik. But actually, it is severely lacking of an adaptation. And it could have been done way better. 3 faction penting di dalam galaksi Dune ni tidak diterukai dengan exposition ataupun tidak memainkan peranan lebih penting. So kau ada the Mentats, which is politics, kemudian kau ada Spacing Guilds, which is trade, kemudian kau ada Bene Gesserit, which is religion. So aku rasa kerana Denis Villeneuve tak minat dengan dialog dan John Spates juga bukanlah penulis yang awesome sangat, this adaptation of Dune dan Dune Part 2 suffers a lot, di mana penonton marahan tak tahu pun kewujudan Mentats, Spacing Guild dan Bene Gesserit dan mengapa mereka penting sangat mahukan spice, because it goes back kepada 10,000 tahun sebelum filem Dune even starts, ketika the Butlerian Jihad, apabila manusia akhirnya had their own rise of the Terminators, di mana AI telah menguasai galaksi dan manusia terpaksa mengalahkan AI. Then from that point onwards, manusia decides there will be no more AI in the galaxy. So how do they cope with space travel? How do they cope with politics? How do they cope with religion? Diorang menggunakan spice. Spice yang diorang gaduh banyak sangat on the Arrakis to get. Spice is the source of everything. To the Mentats, mereka menggunakan spice supaya mereka boleh calculate seperti komputer. Manusia boleh ada kuasa seperti komputer. Manakala to the Spacing Guilds, spice ni penting kerana bila diorang makan spice, diorang boleh fall space. Diorang boleh mempercepatkan travel in space. Dan diorang gunakan ni sebagai navigation juga. And to the Bene Gesserit, of course, it gives them magical powers. Space witches. So, aku sedih because aku rasa Dune is one of those books yang unfilmable. Just like how selama ni orang cakap J.R.R. Tolkien's Lord of the Rings was also unfilmable. But Peter Jackson proved 24 tahun lepas that with the proper exposition, even that like 3 minit or 5 minute opening of Lord of the Rings, kau dah boleh tahu like siapa adalah Sauron, what is the One Ring, kenapa ada 9 rings kepada the humans, kenapa ada 3 rings with the elves, and then diorang bergaduh tentang War of the Stones the last time, and then Elendil Elessar, Aragorn punya moyang tak nak hancurkan the ring. So within that 3 to 5 minutes, kau dah set up everything you need to know about Lord of the Rings, and then boom, kau start dekat Hobbiton, and kau start learning more about the world. I feel like it was pilihan John Spates dengan Denis Villeneuve to not start the first 3 to 5 minutes of Dune Part 1 with that kind of opening tentang the Butlerian Jihad, tentang the rise of AI, bagaimana AI telah dikalahkan, kenapa spice kemudian menjadi penting pada seluruh galaksi, bagaimana kau ada the Mentats, kau ada the Spacing Guild, kau ada the Bene Gesserit, you have the houses, all of that could have just been explained in a montage in 3 to 5 minutes, just like Lord of the Rings. And then penonton yang tak pernah baca Dune akan dapat faham the dunia, and then
barulah kau go with like the Gom Jabar test antara Paul Atreides dengan the manager Sri Reverend Mother. It's such a wasted potential, man. This world is so rich with possibilities, with factions, with characters. It's like Game of Thrones in space. Tapi what we got was just spectacle. Cantik, gila babi cantik. But what does it mean? Dia macam filem yang cantik gila babi tapi cetek. It is beautiful but hollow. Dia macam filem yang tak ada soul pada aku. Ultimately, aku rasa the white savior trope of Dune and a commentary on white savior trope of Dune tidak dieksplor dengan sepenuhnya oleh Denis Villeneuve and penulis Jonathan Spades. And for that, bila aku tengok Dune and Dune Part 2 as a whole, aku hanya bagi filem ni 6/10. It could have been way better. And I'm not looking forward kepada Dune Messiah, filem ketiga, sekiranya masih Denis Villeneuve dan John Spades yang akan mengarah dan menulis this trilogy. It is such a wasted effort. Semoga Warner Bros akan reboot filem ni dalam 10 hingga 15 tahun from now and we will get a better vision. Hopefully. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada BuzzPop TV untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan dan juga banyak lagi. Majulah fandom untuk negara.